Hello, assalamualaikum, bersama saya Tuan Faz. Okey, di sini saya akan review sedikit mainan daripada Toy Rus yang berharga RM19.99, iaitu Croc Chomp. Okey, Prestige. Ni adalah seekor buaya. Kalau yang bersi besarnya macam selorok lah. So kali ni aku beli yang bersi kecilnya, yang sesuai untuk travel pocket travel. Okay, dekat belakang ni dia ada instruction how to play. Okay, dia ada MC ya. So dia selamat lah untuk digunakan. So kat sini yang first, ada step first, kau menganyakan dia. And then second, kau tekan-tekan gigi tu lah. Yang third, kalau kau salah tekan dia akan tutup. So permainan ni dia best kalau kau main 2-3 orang lah. Ada lagi kau dengan adik-adik kau kan. Siapa nak mandi dulu, siapa nak masak dulu kan. Okay, so sekarang ni kita buka plastik tu. Okay, so kita try main. So first kita menganyakan buaya tu. Okay, macam ni. Dan kita gamble lah mana-mana tekan. So satu, oh dah kena dah. So aku suai lah. Try lagi. Dah kena dah. Cuba lagi. Okay, next. Oh, kena. Maknanya dua kali aku dah kena. Hai, masih malang. Okay, cuba lagi. Okay, nampaknya berjaya. Lagi. Okay, tekan lagi. Okay, nampaknya okay. Okay. Yeah. Oh. Okay, kita cuba lagi sekali lah. Satu. Oh, buaya tu sempit. Buaya sempit. Okay. Sakit. Okay, kita tengok punya manufacturer. Made in China. Seperti biasalah, China mengeluarkan produk-produk banyak eh, mainan-mainan. So ni satu je lah. So tu kitchen ni boleh letak kat bag. Kot-kot kau boring kan nak main, letak kat bag kau. So ni je lah review aku untuk permainan daripada Toy Rus yang berharga RM15 for expensive pocket travel croc charm. Bye bye.